Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak tunjuk cara masak kurma kambing. Ini cara masak dekat kedai. Okey, tuangkan minyak masak. Sekarang boleh masukkan 4 sekawan. Saya campurkan jintan manis sikit. Lepas tu bawang yang dihiris. Okey, sekarang saya masak untuk kuantiti 2 kilo. Saya masukkan lebih kurang 4 biji bawang merah, daun pandan. Okey, gaul sampai bawang menjadi keperangan. Okey, masukkan cili padi, tomato, okey, kuantiti tomato dengan bawang lebih kurang sama. Okey, sekarang saya masukkan campuran halia dengan bawang putih, serai, kunyit. Sekarang masukkan kunyit, serbuk kunyit, serbuk jintan putih, 2 sudu, serbuk kurma 3 sudu besar. Tuangkan air, biarkan semua rempah itu masak dan hilang bau. Masukkan kambing. Okay, saya masak dalam pressure cooker. Bila masak dalam pressure cooker hanya mengambil masa sedikit sahaja. Okay, lepas kambing semua empuk, bila dah buka baru masukkan santan. Saya masukkan santan 1 kotak penuh. Okey, gaulkan, biarkan mendidih sekejap. Bila masak dalam pressure cooker, kambing tak perlu masak lama. Dalam 1 jam siap. Tambahkan garam sikit. Okey, dah siap kurma kambing. Okey, sekarang siap untuk dihidang. Okey, dah siap dah. Ini semua menu dekat kedai kami hari ini. Dan nanti saya akan tunjukkan satu persatu cara